Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Nur Amalina. Dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Xiaomi Mi Max 3 kini telah dilancarkan secara rasminya di pasaran China. Telefon pintar ini membawakan rekaan skrin 6.39 inci nirbingkai. Rekaan boleh luncur untuk menggunakan kamera, jenaan chip Snapdragon 845, memori sehingga 10GB RAM dan pilihan storan sehingga 256GB. Di China, telefon pintar ini dijual pada harga sekitar RM1,981 hingga RM3,000. Kamera digital Leica M10D juga turut dilancarkan dengan penawaran sensor 24MP CMOS full frame dan chip pemproses image Leica Maestro 2. Walaupun kamera ini menyokong untuk menangkap 5 gambar sesaat, namun ia tidak menyokong untuk membuat rakaman video. Asus pula telah melancarkan ROG Beltus Chi yang merupakan satu pelapik tertikus dengan sokongan pengecasan nirwaya. Pelapik ini menerima sokongan pengecasan nirwaya berasaskan Chi, lampu RGB yang boleh disesuaikan dengan tertikus dan sebuah port USB 2.0. Selain itu, syarikat penerbangan antarabangsa terkemuka iaitu Cathay Pacific dilaporkan telah digodam dan maklumat peribadi 9.4 juta pengguna telah dikerompomi. Antara maklumat yang tertiris adalah seperti butiran pasport, kad pengenalan, kad kredit dan sejarah penerbangan. Rentetan daripada itu, Cathay Pacific telah menutup semua kerentanan di dalam sistem IT mereka dan menjalankan penyiasatan mengenai isu ini. Tiongkok pula kali ini telah hadir dengan plan yang baru dinamakan sebagai Value Incredible Plan VIP. Plan ini boleh dilanggan pada harga RM10 sebulan dan ia hanya ditujukan kepada pengguna 60 tahun ke atas atau kelainan upaya sahaja. Plan ini juga menawarkan perkhidmatan panggilan tanpa had antara pengguna Tiongkok selain data 2GB sebulan. Akhir sekali, WhatsApp pula telah mengemaskini aplikasi mereka dengan penambahan ciri baru iaitu stikers. Selain menggunakan stikers yang sedia ada, pengguna boleh memuat turun sejumlah stiker yang disediakan dengan menekan butang tambah pada tab stiker tersebut. Jadi, itu sahaja rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa dalam video seterusnya. Syukran jazilan!